Ni isteri awak ke? Isteri yang sah. Oh, dia suami. Dah tak boleh kecang lah. Oh, tak boleh kecang. Selepas beberapa tahun menjalinkan hubungan cinta, bintang bola sepak kebangsaan dan Johor Darul Takzim JDT, Safawi Rasid akhirnya sah bergelar suami kepada pasangannya Shifa Melvin. Sebelum diijab kabul pada 28 November, berita mengenai perkahwinan pasangan ini menjadi bualan selepas rakan-rakan menyanyikan lagu Selamat Pengantin Baru buat Safawi di Padang. Terbaru, Safawi dilihat berseluruh memaklumkan Shifa kini sudah menjadi isterinya yang sah dan orang ramai tak boleh meninggalkan komen kecaman lagi. Sebelum ini, Shifa pernah menjadi bahan kritikan peminat bola sepak yang seolah-olah tak bersetuju dengan hubungan mereka. Memetik laporan sebelum ini, bintang bola sepak terkenal ini memberitahu tak ada niat nak rahsiakan perkahwinan, cuma dia lebih selesa jika ianya tak dihebohkan.